Berlin. You got about 10 seconds left. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and out. Okay. Okay, here we go. Gonna start again. Boleh dah. Ah, abang tu yang cakap stop. Stop! Oh, ada music kali ni. Oh, got sound effects. 2, 3, 2, 6. Any siapakah takers? Dah balik juga. Ada nombor. We're gonna get the magic numbers rolling on the screen. These guys have been up since like way past midnight last night. Okay. Okay. Stop. Tanya abang dengan saya tu cakap apa tau. Abang suruh stop, saya stop. 37, 30. Panggilan 1, 37, 30. Oh, I started stopwatch. Ticket. Siapa tak nak nombor tu bagi saya lah. 20 seconds. Cepat. Tak ada orang. Good job, Peter. I'm really, really trying. I'm better in Malay than English with my maths. Clearly.